Assalamualaikum, saya Izaham Muhammad Izaham bin Muhammad Ibrahim daripada kelas STM 1. Hari ini saya akan membuat pemasangan komputer. Benda pertama yang saya akan buat adalah saya akan pasang bahagian komponen-komponen yang besar dahulu. Ini power supply, ni CD drive dan ni hard disk. Okay, saya akan pasang tiga-tiga ni dahulu. Saya akan mulakan dengan pemasangan power supply. Teruskan dengan CD drive. CD drive kita masukkan saja dekat slot dia. Pastikan dimasukkan betul. Dengan slot skru yang ada, kita skrukan dia. Hadis juga sama dengan CD drive. Kita cari slot dia. Pastikan bahagian yang mempunyai slot duduk di bahagian dalam ya. Ini adalah RAM. Ini pula adalah graphic card. Dan ini pula adalah CPU fan. Dan akhir sekali bahagian yang paling penting adalah ini. Ini bahagian ini. Ini dinamakan CPU. Ini adalah center bagi komputer. Mula kita akan mulakan dengan CPU. CPU ni memang slot dia dekat sini. Kita kena pastikan anak panah yang mempunyai ini, anak panah pada CPU, chip CPU ni berada arah yang betul. Kemudian kita klikkan dia, kunci lock macam tu. Kemudian pada bahagian RAM, RAM pula dia akan ada bahagian RAM slot kat sini, bahagian dua ni. Pastikan dia punya takut kecil ni ada bahagian betul pada sini. Betul, kita tolak dia. Klik. Okey, macam tu. CPU fan kita letakkan dia di atas CPU ni, CPU chip ni. Kita masukkan dia kat slot dan letak di bawah. Kita klik lagi. Okey, kita kunci. Kemudian pada CPU fan ni kita tutup dia dekat motherboard untuk bagi connect. Okey. Saya akan pasangkan motherboard ini pada casingnya. Akan pasangkan graphic card pada expansion slot. Pada bahagian expansion slot ni kita boleh letakkan graphic card, audio card dan juga memory card. Letakkan slot dia.
kemudian kita screwkan lagi. Power supply kita letak dekat bahagian sini. Lepas tu power supply tu bagi power dekat motherboard, CPU dengan kita. So yang ni kena dekat motherboard, satu ni. Lepas tu P3 ni kita kena dekat CPU. Okay, sekali saya akan pasangkan kabel-kabel pada bahagian-bahagian yang tertentu. Bermula dengan IDE kabel. IDE kabel kita lekatkan pada bahagian, pastikan pada slot yang betul kat bawah. Kemudian satu lagi pada hard disk. Begitu juga sama, pastikan dia masuk pada kedudukan slot yang betul. Dan kabel-kabel yang lain pada power supply. Untuk menguji keberkesanan CPU ini, saya akan cuba gunakan power cable untuk hidupkan. Kita onkan. Kita perlu touch pada hidup. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.